Hello, Assalamualaikum, Cik Rahman. Hello, ya. Ah, ya, saya menteri. Ya, ya saya tahu, saya tahu. Okey, sebagai presiden Persatuan Cik Rahman, Cik Rahman boleh tak minta ahli-ahli Persatuan Cik Rahman sediakan menu murah harga RM5 ke bawah untuk golongan B40. Paling mahal RM5 lah. Dekat restoran-restoran milik ahli Cik Rahman lah. Boleh, boleh, boleh. Tentu boleh. Demi kerajaan, saya sanggup kekurangan untung. Berapa lama program ni YB? Berapa lama? Cakap selama saya lama. Berapa lama? Selama lama-lama-lama-lamanya? Selama lama-lama-lama-lama-lamanya. Selama lama-lama-lama-lama-lama. Dah. Cukup. Sampai golongan B40 tak adalah. Sampai semua jadi M40. Saya ingat 1-2 bulan saja. 1-2 bulan kurang untung okeylah YB. Kalau selama lama-lama-lama-lama-lamanya, barang makin naik bukan makin turun. Silap-silap saya bengkok YB. Ini macam tak boleh lah YB. Kejap. Maidin boleh bagi harga makanan murah, takkanlah korang tak boleh bagi harga makanan murah. Itu menu diorang jadikan promosi untuk orang datang kedai diorang. Tapi kita orang jual itu menu, orang terus balik. Ada pun lepak main handphone, minum ais kosong 2-3 jam. Diorang lepak-lepak saja, bukan beli barang apa-apa. Jadi tak boleh lah ni. Susah sikit lah YB, kalau selama lama-lama-lama-lamanya, saya ingat 1-2 bulan saja. Okey, tak apa. Lepas ni, kami akan buat pemeriksaan pekerja asing dengan kebersihan. Okey? Kali ni, kita orang buat dengan ketat. Okey, setiap kesalahan akan dikenakan penjara terus. Dah tak main ada denda dah. Okey, YB. Rugi pun rugilah. Demi negara, demi kerajaan. Okey, saya awak tak akan rugi punya menu tu untuk golongan B40. M40 dengan T20 tak digalakkan. Tak digalakkan beli. Awak jangan risau. Tapi diorang masih boleh beli kan? Awak tengoklah kalau orang tu turun daripada kereta mewah ke, pakai baju mahal ke, awak janganlah bagi menu tu. Cakap menu tu tak ada. Lagi mau tambah orang tengok keluar orang keluar kereta dengan cek baju orang. Lagi tambah kos. Okey, pemeriksaan pekerja asing dan kebersihan. Okey. Saya tak cakap apa-apa. Saya ikut. Saya mana ada cakap apa-apa. Saya okey saja. Program yang baik untuk rakyat macam ni. Betul. Awak tolonglah saya. Betul. Siapa lagi nak bantu kalau bukan korang yang bantu? Betul tak? Ya, betul. Saya dah cuba sedaya upaya saya untuk ringankan beban rakyat. Okey. Okey. Baik YB, kita cubalah apa mau jadi-jadilah. Okey, setuju eh? Setujulah YB. Kita bagi nama menu ni menu Rahman. Macam mana? Okey. Kenapa Rahman? Sempena nama you lah. Okey, saya suka. Okey, YB. Okey. Itu saja saya nak beritahu sebenarnya. YB. Kalau kamu setuju, okeylah. Okey, selagi nama menu Rahman, okey. Okey, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. YB. Ha? YB, tunggu sekejap. Saya mau tanya, harga barang memang sudah tak boleh turun kau, YB, sampai buat ini menu Rahman? Tak boleh turun lagi, ya? Kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Saya tanyalah ini. Ayo.